Assalamualaikum semua, welcome back to my YouTube channel. Ha, betul lah, saya buka cendol dia. Kalau cendol tu lah, cendol tu aku dah bantai kejap lagi. Okay, so hari ni Syah akan bermain. Dan Syah hari ni Syah akan pergi ke taman tema yang menyeramkan lah, orang kata ha, menyeramkan. Tapi Syah tak tahu lah sama ada dia berseram ataupun tidak. Kita tengok lah macam mana dia punya game dia kan. Okay, apa pun, jadi hari ni kita bersama dengan ramai mat. Kita ada Fatai, nampak tak Fatai? Tak tengok nama dia pun dah tahu kepala dia dekat situ ha. Dan kita ada, tadi Syah nampak ada Okayo Gaming ha. Welcome Okayo Gaming to the recording. So apa-apa pun, jom kita teruskan dengan kita punya gameplay. Let's go, jom. Aku tak ada hari ni kan, Syah tak ada hari ni ke? Bukan, Syah tak ada. Syah tengah intro tu ha. Okay, jom kita bagi tahu kat diorang. Okay, jom. Okay, jom bergerak. Let's go, jom. So, kali ni kita nak pergi ke mana ni ha? Kita ada Zan. Jom, masuk Zan. Apa khabar Zan? So, jom. Kita nak pergi mana sekarang ni? The Carnival ke apa? Ada, kita dekat game ni ada tiga benda tau. The Carnival, The Inferno dengan The Curse Wood. Aimelo satu, bukan Aimelo. Aimelo tu lain, brother. Aimelo tu lain. Alright, jom. Kita pakai The Carnival lah. Tengok yang ada apa ni. Ni apa ni? New Scare Maze open. Ui, Scare Maze ni macam tak tahu nak masuk ke tak. Rasanya macam, tapi dia kata coming soon kan. Coming soon tak payahlah, sebab dia nak naik kan. Roller coaster tu sikit orang bagi Syah. Saya rasa lah kan, roller coaster tu sikit orang. Jom tengok kotak-kotak dia kejap. Tengok kotak-kotak dia semua. Eh, ya Allah, benda tu terkejut. Ya Allah, ada kotak. Macam mana boleh ada kotak kat situ? Ya Allah. Hello Power FIFA. Hai Power FIFA, hello. Sini tak payahlah kot. Kita try masuk kat ni ke. Tu ada Ash. Ya Allah, Ash. Ash dia lompat-lompat je kerja. Tak payah, belum lompat. Tengok betapa ramainya yang nak seronok main game. Ui, apa ni? Apa ni? Dia macam nampak macam bentuk-bentuk kuning ni. Tapi saya tak tahu benda apa ni. Mari saya kat sini. Ui, apa ni? Boleh masuk eh? Oh, coming soon lah. Tak boleh masuk. Coming soon. Saya lagging. Lagging moment. Lagging momentum kata kan. Okay, kita ada apa ni tengok. Ni. The sound. Tengok kita ada apa. Warning. The following attraction is designed to be scary and may not be suitable for everyone. Stroke apa ni. Alamak, tak nampak. Oi, Syam tak nak jumpa. Apa ni? Hai Syah. Hai Aisyah Propo. Okay, di mana? Di sini lah. Jom. Jom masuk. So nampak tak, wish lah macam way game dia. Jom masuk. Q. Ha, beratur. Ha, beratur seorang eh, beratur. Ya Allah, lagu dia tak relax mat lagu dia. Lagu dia, ya Allah, seram mat lagu dia. Ya Allah. Alright. So kali ni kita ada katak. Eh, kena katak lah. Hey, mana katak? Katak lama tak nampak katak. Alright, jom masuk. Oh, yay, depan. Aduh, Adam depan sekali eh. Nak kena bantai Adam ni. Ha. Ermelo, bukan Ermelo. Ya Allah. Sekejap eh. Okay, kita tunggu. Aduk, apa benda aduk tu? Aduh, aneh. Saya main blok. Okay, jom masuk. Alright, jom. Jom. Okay, so kita akan masuk dalam game. Alright. Uish, apa ni? Okay, dia macam CCTV kan. Dia macam CCTV kat sini. Dia ada macam benda yang tempat berkarat. Tempat berkarat kat sini. Tapi, yelah, siapa tak tahu apa sangat. Okay, jom kita kita gerak sikit-sikit. Tengok tu, ada cermin. Ada macam katak, jangan takut katak. Okay, kita ada macam sinki yang terbiar sangat kan. Sinki yang terbiar. Kita ada macam cermin pecah. Tempat berkarat macam biasa kan. Tempat berkarat. Lepas tu, kita ada macam tempat. Uish, apa ni? Okay, nampak tak tu, geng? Uish, apa tu? Sekejap, tadi, uish. Apa tiba-tiba macam tu? Ya Allah, ni sampai dah ketandas ni, dah kencing lah. Boleh silakan. Hai Kalbi Fahim. Ni sampai dah kencing ni, boleh lah sampai dah kencing. Hai, ada Fatai kan? Ada Fatai. Ui, apa jadi ni weh? Apa jadi ni? Saya tak dapat pasal. Tapi tak apa, kita masuk, okey. Ui, apa ni? Ada, are you okay dam? Weh, what the fuck? Ui, Allah, benda apa tu? Ya Allah, benda tu. Tapi saya tak pasti tu benda apa. Yee, dia macam lain macam sikit tau. Ish, apa ni? Ni ada macam orang kata dawai. InsyaAllah apa ni? Weh, sakit doh kalau dawai macam ni. Kan Fatai kan? Betul tak Fatai? Dawai dia macam ni sakit doh. Ih, tak boleh lah. Okay, kita masuk ke next ni pula. Next scene. Ni apa ni? Weh, dia kena ikat lah weh. Weh, kau nampak ni? Dia kena ikat. Weh, kesian dia doh. Kena ikat. Weh, apa ni? Tak, kenapa dia macam ni? Weh, ni dia macam kena dengan tong gas ni. Slow gila itu lah tu. Dia macam slow sikit. Tapi tak apa. Okay, kita gerak. Ada tangga ni. Siapa nak punya tangga boleh tak. Ui, apa ni? Jatuh member ni weh. Siapa tak tahu ni benda apa. Tapi macam dia tengah jatuh daripada member ni. Tapi ya, ui, apa tu? Ya Allah, alah, first person view. Dia first person view. Ui, dah macam weh. Ya Allah, dia tiba-tiba datang kat sini. Nak ada bantai betul lah. Ya, apa ni?
Weh, weh, nampak tak tu? Kau nampak tak tu ada muka tu kan? Weh, tu sus lah weh. Tu sus. Okay. Weh, kesian kat dia weh. Muka dia, sakit weh. Kena cangkuk macam tu. Ya Allah, serau. Okay, okay. Nampak tak? Okay, nampak tak? Okay, apa ni? Apa ni? Oi, tak ada apa-apa lagi. Okay. Ui, apa hal tiba-tiba datang masuk situ? Nak kena bantai ke mamat ni? Aduh. Eh, jap. Tengok sikit. Oh, kat sini. Mana Syam? Syam dah masuk kat sini je. Saya dah masuk sini, okay. Weh, apa tu? Weh, bapak dia kena bakar, weh. Weh, ni kalau bakar sedap. Astaghfirullahalazim, benda apa tu, weh. Ya Allah, dia datang tiba-tiba ni. Naik motor pula, aduh. Dia ingat motor dia tu hebat sangat ke? Motor suku kan, aduh. OGM, ha? Asia pun kata OGM. Alright, so kita datang sini pula. Sister, weh. Weh, kesian dia, weh. Weh, sakit dia tengok macam ni ke, seksa. Weh, takut. Sumpah sangat takut. Kau kalau korang nampak macam benda... Wah, takut, ha? Wah, takut, kan? So, korang nampak macam benda yang menakutkan, ha? Jadi, korang jangan terkejut, tau. Okay. Apa ni? Jom, kita teruskan. Okay, ush. Mak akan diikat, weh. Full lama. Sadur dah tapi kena ikat. Wah, takut. Aduh. Jom. Kita tengok lagi. Okay. Asal tiba-tiba hijau ni. Apa tu? La ilaha illallah, datang ke sini pula. Aduh, ya Isyam, dia nak bela orang duduk menari ni, ya. Nari? Kita dah sampai dah. Kita dah dalam game. Ui, astaghfirullahalazim. Ni apa ni? Dia kena buat operation ke apa ni? Aduh, kesalam ni. Lins nak kill. Kesalam. Ui, weh, serius lah dia kena bunuh. Ui, mana muka dia, weh? Sakitnya, ya Allah. Takutlah Syam. Ini apa? Ya Allah, Adam. Adam ni macam tak nak bagi Syam kena ni dah. Macam make sesuatu kan. Abang nak, apa ni? Weh, dia kena ikat lah weh. Macam lah weh, aduh. I don't know. Bye, astagfirullahaladzim. Weh, ada Dofan. Kau tengok dia ni, Dofan. Bantai dia, Dofan. Okay, jom. Weh, dia datang lagi, aduh. Weh, astaghfirullahalazim. Eh, apa dia tiba-tiba datang ni? Ya Allah. Jom gerak. Let's go gerak. Okay, jom. Ni apa ni? Weh, yang ni macam dia kena sangkut kepala. Weh, menderita dia tengok dia orang, mata dia orang berdarah, weh. Weh, kesian dia aku tengok. Kesian dia saya tengok dia orang ni kena patah kepala, aduh. Alright. So, kita tengok lagi. Okey, ini tempat merah-merah ni apa ni? Ui. Serius lah, terbelah macam tu. Ya Allah, takutnya. Apa tu? Emperor Gaming, ha? Emperor BC, Emperor Gaming. Okey, nampak ni. Apa ni? Kenapa ni, Adam? Ha? Adam tunjuk apa ni, Adam? Ha? Adam boleh beritahu tak apa yang Adam nampak ni? Tapi tak saya cakap tak apa. Tapi tak apalah, kita tergerak terus. Kita tergerak. Alright, okay. So, I mean, ni tandas kan? Hai, Emperor Gaming. Okay, ni macam tandas. Ni ada kunci. Oh, ya. Yeah. Ni yang dia kata. Ada satu episod tu. Siapa dah tengok cerita Saw? Ada satu episod tu, dia orang kena cari kunci. Lepas tu ni, maybe orang ni yang tak lepas. Weh, kepala dia hilang, Mat. Weh, kepala dia kat bawah ni. Weh, seram aku tengok ni. Aduh. Weh, berapa tu? Tak percaya apa, okay. Weh, yang ni. Oh, yang ni. Weh, yang ni. Weh, kesian tu tengok diorang ni. Diorang ni macam berpasangan tau. Laki dengan perempuan. Dia macam berpasangan. Tapi itulah, diorang kena tarik kan. Aduh, kesian ni tengok diorang ni. Ni kenapa not fan? Not fan takut apa tu fan? Weh, yang ni buat apa ni? Ni vibe sangat ni. Vibe dalam peti ais ni. Weh. Tapi tu lah. Weh, sekejap ni kat kaca. Weh, dia kena beku lah weh. Mana Syam? Ya, Syam dekat belakang lagi ni. Syam dekat belakang. Weh, dia kena buku lah weh. Ya Allah. Okey, jom kita gerak. Weh! Astaghfirullahalazim. Hai, ya Allah. Hai, okey. Kita tengok apa ni? Uish. Weh, ni dah kenapa pula ni? Ni apa hari? Ni kau buat apa ni? Apa ni? Life is a... Weh, sudah. Ni, siapa tak tahu ni. Maybe dia akan jatuhkan. Tapi saya tak tahu ni benda apa dia buat ni. Syam kurang sikit lah kau. Kurang. Okey, jom kita gerak. Weh, ya Allah. Pak cik, jangan buat macam tu, pak cik. Yeay. Apa hal terbakar semua ni? Saya jawab pun, sorry lah. Kalau saya jawab dalam game je. Saya tak jawab dalam chat. Sorry sangat-sangat. Okey, ni apa ni? Ya Allah, macam tempat terbakar je, weh. Weh, serius lah kalau dia buat macam ni, weh. Weh, takut, mat. Sumpah takut, doh. Cuk, imagine lah korang-korang je macam ni, kan. Sumpah takut, doh. Sekejap ni, kat mana pula ni? Sekejap ni kat mana pula ni? Sekejap, oh, sini pula, eh. Sekejap ni tempat tadi kan?
Pergi mana ni? Itulah tu. Pergi mana ni? Aduh, siapa dah lupa dah. Okey, ah sini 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 sini. Sana sini sini sini. Okey okey. Ah ni apa ni? Mak kau. Ha, nampak tak dia kena ni? Woo, dia kena situ lah geng. Weh, kepala tak ada weh. Weh lama kepala dihilang lah weh. Ya Allah, seram seram. Okey. So teruskan lagi, teruskan lagi. Jom jom. Ah, abang Greg, abang Greg dah awal. Ui. La ilaha illallah. Adam. Kau buat apa kat situ Adam? Adam. Apa kau buat kat situ Adam? Adam, kau buat apa tu Adam? Sempat lagi dia main dengan pakcik tu. Aduh, ya Allah, ini apa ni? Ni saya tak tahu apa dia buat ni. Hai, hai Zakil, hai. Alright, okey. Ui, ni apa ni? Ui, mata dia, ya Allah. Ui, mata dia hilang sebelah weh. Ui, serius sama mata dia hilang sebelah weh. Ui, seram jugalah tu game ni. Tengok tu orang tu. Ha, tu dia orang dia. Ui, seram weh, tengok. Ya Allah, okey jom. Alright, so kita sampai. Ya Allah, ya Allah. Ya, tiba-tiba dia spawn depan ni weh, seram ah. Okay. Dia macam eh, ingat Malaysia. Oi, no fan kat situ eh. Awas sangat no fan ni ah, no fan. Kenapa kau awas sangat? Aduh, jap tengok belakang Syam ni ada SSS Game Boss. Oi, Fatai sebab menari eh, vibing betul Fatai ni. Syam Pro eh, thank you, thank you. Ya, Fatih di belakang dia tengah vibing kat situ. Alright. Okay, so kita ketunggu dia orang ni pula. Okay, ada Asia. Asia, spaghetti tu dah apa tahu tak pakai Asia. Aduh Asia, spaghetti tu bila dia nak makan. Alright, kita tunggu ya. Kita tunggu yang lain pula. Okay. So nanti lepas ni kita masuk tau. Four, okay, sekarang kita masuk dalam FNF Freezer. Tunggu saya Asia. Alright, Asia tunggu, saya tunggu. Okay, okay, jom, jom. Kita slow-slow, slow-slow, okay. Alright, hati-hati, slow-slow. Asia. Alright, okay. Apa ni? Okey, ni macam biasa macam ada kotak kat sini, ada macam meja. Ni macam tempat birthday tau kan. Nak nampak tak macam tempat birthday. Weh, apa ni? Oh, macam terbekalai je robot-robot ni semua. Tunggu, tak apa. Okey, ni macam I don't know lah, tapi yalah macam nampak macam benda pelik eh. Tapi saya tak pasti. Ni ada belo-belo ni ah. Ni mesti dia orang buat jamuan kan? Dia orang buat jamuan happy birthday kan? Ha, betul lah tu. Kan? Ni apa ni? Oh, ada macam poster penyanyi kan. Haa, jom kita slow-slow kan, kita slow-slow. Alright. Weh, asal saya tengok poster ni macam seram eh. Tak, sumpah doh. Saya tengok poster ni macam seram sangat doh. Okey, ni apa ni? Celebrate. Oh, celebrate. Tapi rasa macam, entahlah, rasa macam ada benda sus. Let's party. Oh, ui, apa tu? What the? What the quack? Kenapa? Oh, ya Allah, kenapa dia macam tu? Ya, asal delay sangat eh. Wait! Astaghfirullahalazim. Okey, apa ni? Apa ni? Eating time. Oh, ya Allah, benda tu. Eating time eh. Tapi tu lah, saya tak apa suka makan sangat lah. Aduh. Wait! Astaghfirullahalazim. Ni dah kenapa ni? Dah tiba-tiba ni. Ya Allah. Jom. Okey, jom. Tergerak. Okey, ni ada apa ni? Okey, ni macam oh, ni tempat guard kot. Ah, ni tempat pak guard dia tengah buat kerja. Ha, macam biasa ni ada loker-loker ni semua. Macam biasalah pak guard kan dia buat kerja. Mana ni tak takut ni. Apa ni? Let's party. Ya Allah, Allahuakbar. Aduh, game ni. Dia ni memang membuatkan saya rasa sakit kepala. Sakit kelapa, sakit kepala semua ada. Aduh, okey, jom kita gerak, kita gerak. Okey, ya Allah, lagi sedikit game ni tapi tak apa. It's okay. But saya sakitnya still okay. Alright. Okey, kita tengok sini. Okey, apa ni? Weh! Ya Allah, ni kenapa pula ni? Ya Allah, kenapa mati ni merah? Okey, sorry. Tak kacau. Okey, jom gerak eh. Siapa sama dengan nama dia? Ya Allah, Pakiwa, Pak. Tak apalah. Weh, apa tu? Ya Allah, boleh pula dia datang dengan tiba-tiba kat situ. Okey, ni tempat macam Pak Gad ni. Friday Friday yang kedua, tak macam. Ha, dekat bawah tu pula. Ya, dekat atas tu pula. Aduh, ni tempat Friday Friday yang kedua. Haa. Hi, I'm back. Hi, back. Welcome to recording. Astaghfirullahaladzim. Okay, ni event. Okay, ni event ni di tempat di mana Bonnie kot. Bonnie ataupun Chika. Haa, Bonnie ataupun Chika. I see. Alright. Oh, apa tu? Terkejut Syam, ya Allah. Okay. Yang ni, kita tengok lah. Dah tak ada apa-apa sekat ni. Wait! Ya Allah. Weh, sumpah dah. Syam takut, weh. Ya Allah. Terkejutnya Syam. Ya Allah. Oi. Apa benda pula ni? Ya Allah. Weh, asal banyak sangat jam sikit ni weh. Aduh, sakit betul.
Okey, jom kita gerak macam biasa. Kita gerak ramai-ramai Kita pergi slow-slow Alright, okey ni apa ni? Okey, ni final FD yang ketiga. Okey, siapa rasa ni final FD yang ketiga? Alright. So, ni macam tempat, ya, yeah, I don't know tempat apa ni. Tapi, it still seems creepy lah. Sebab final FD yang ketiga. Ui, apa tu? Apa jadi? Oh, still creepy lah bagi Syah. Masih lagi creepy. Okey, jom kita gerak ramai-ramai. Kita gerak sama-sama eh. Alright. Astaghfirullahalazim, bunyi apa tu? Kita gerak ramai-ramai, okey. Eh, ada siapa pula tu? Eh, brother. Oi, ya Allah, bunyi apa pula tu? Oh, dekat situ eh, nasib baik tak kena. Eh, dia ni bising-bising pula dia ni. Aduh, dari pantai ke apa? Oi, apa tu? Ya Allah, okey, jom ramai-ramai. Eh, apa ni? Oi, rasa cerita rosak eh. Tapi itulah, oi, ni apa hal berkelip-kelip pula ni? Eh, yang cakap kata dia benda lain. Oi, apa tu? Okey, bye. Ui, ya Allah, benda apa tu? Ya Allah, saya tak nampak apa-apa sebab ramai sangat kat sini. Ya Allah, sakit ni mat telinga Syam. Okey, ni kena gerak-gerak je, alright. Okey, tak ada. Okey, sakit. Okey, ni Five Nights at Freddy's yang keempat. Five Nights at Freddy's yang keempat. Ya Allah, benda apa tu? I don't know, but ya Allah, dia datang tiba-tiba. Dia kata, Assalamualaikum, brother. Eh, comel pula patung ni. Aduh, ilahai. Okey, so jom kita gerak. Alright, itu Fatai dekat depan tu. Fatai dengan baju Blackpink ni ha. Oh, padu mak Fatai baju Blackpink. Weh, astaghfirullahalazim. Benda-benda tiba-tiba terbuka pula eh. Alright, jom. Eh, ya Allah. Ya Allah, janganlah buat macam tu. Eh, ya Allah. Okey, jom kita gerak eh. Kita gerak. Okey, sekarang kita still okay lagi ha. Okey. Macam biasa, kita gerak, kita berjalan-jalan bersama dengan kawan-kawan kita kan. Ni apa ni? Okey, jom kita masuk eh. Abang, masuk dulu bang. Bang, masuk dulu abang. Tak ada apa-apa, bang. Masuk dulu. Okey. Saya takut punya geng, saya takut. Okey. Alright. Okey, ni apa ni? Weh, astaghfirullahalazim. Benda apa tu? Oh, ini sister location ni. Haa, ni Fadi sister location. Ui, dekat atas tu ke? Ya Allah. Okey, ni Fadi sister location. Okey. Tapi bagi macam dia punya ni still orang kata boleh tahan seram jugalah. Weh, apa tu? Syam tak nampak apa-apa. Ni exit ni. Oh, ni mungkin jalan untuk kita balik. Kita pulang. Alright. Syam tak nampak apa-apa setakat ni. Jauh dah korang. Weh! Ah, memang ada scam lah. Memang ada scam. Aduh, nak kena bantai kat. Ni dalam mana ni? Oh, lalu sini. Yo, lalu sini. Alright. Oi, korang ni awas sangat ni korang ni. Okay, so dah end dah eh? Oh, dah end dah. Dah sampai. Okay, kita tunggu kawan kita dulu. Tunggu dulu. Alright, so jom. Kita gerak eh. Jom, kita gerak. Eh, la ilaha illallah. Ingatkan dah habis dah. Kena scam. Ingatkan dah habis dah. Ya Allah. Okey, jom. Kita dah sampai eh. Alright. Kita masuk. Jom. Alright guys, itu saja untuk kita orang punya gameplay kali ni. So kalau korang suka video ni, korang boleh subscribe, like dan juga share. Oh yes, korang boleh juga mendengar kawan-kawan korang. Ya, di kawan-kawan korang nampak tak? Game apa tu? Fright Sanity Scream Park. Di mana game ni korang boleh ajak kawan-kawan korang menjerit sama-sama, main sama-sama dan menangis pun sama-sama. Begitulah cerita dia. Apa pun, Syam nak ucapkan thank you sangat-sangat sebab join ya, sebab tengok sampai habis kan. Thank you sangat-sangat yang tengok sampai habis semua. And apa lagi ya, cakap? Ha, ala-ala dalam negeri negeri kan. Jangan lupa untuk patuh SOP. Dan yang paling penting, jaga kesihatan korang ya. Alright, Syam kuat di sini. Ciao, aurora. Bye semua.